Uh, harapan saya sebagai untuk isteri, semoga kita sama-sama harungi bahtera perkahwinan ini bersama-sama. Apa susah, apa senang kita hadapi sama-sama, dan berharap hubungan kita ini berkekalan sampai ke syurga, insyaAllah. Okay, kepada Hafiz, sekarang awak dah jadi suami saya. Saya harap awak dapat bersabar dengan kerana saya apa semua. Saya harap kita dapat menepi semua alam perkahwinan dengan tenang. Dan everything akan jadi mudah untuk kita. I hope so. Thank you for everything. Dah. Okay. Assalamualaikum, saya Pak Su daripada Nur Adila ingin mengucapkan tahniah dengan pasangannya Muhammad Hafiz. Selamat pengantin baru untuk mereka. Terima kasih banyak. Selamat pengantin baru Angga. Semoga bahagia dengan anak cucu. Bye. Jaga Adila baik-baik. Ya. Assalamualaikum Angga. Selamat pengantin baru. Semoga kekalkan anak cucu. Jaga Adila elok-elok. Hidup kerah bos. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah. Mau ucapkan selamat pengantin baru kepada Angga. Semoga berbahagia ke anak cucu. Menjadi suami yang bertanggungjawab kepada keluarga, isteri dan anak-anak. Semoga rumah tangga dia bina bahagia kekejana. Dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahniah kepada anak dia Muhammad Hafiz dan pasangannya Adila. Semoga bahagia berpandangan hingga ke jannah, dan juga harap melumpuhi alam berumah tangga lebih sempurna dan berjaya lah. Itu saja pesan Abah. Semoga sempurna dan dipermudahkan segala urusan. Terima kasih. Hai Adila and Hafiz, selamat pengantin baru. Semoga kekal hingga ke akhir hayat. Untuk Adila, macam aku pesan, kena selalu tolak ansur, and Hafiz kena selalu layanlah perangai Adila. Selamat pengantin baru. Selamat pengantin baru. Selamat pengantin baru Adila dan pasangan. Semoga bahagia hingga ke jannah. Amin. Assalamualaikum. Selamat pengantin baru Kak Adila dengan pemilih nama apa? Hafiz. Dah apa banyak. Assalamualaikum. Ribuan terima kasih kepada pekerja-pekerja, walaupun dia ni nampak macam bangla tapi sebenarnya tak ada gaji, ikhlas. Pandak dan anak dia, anak-anak aja. Ni anak Harry, tapi masalahnya Harry dah tak tepi mana. Yang ini
dia yang kontrol semua. Supervisor. Dari pagi. Yang ni anak saya. Yang tu Pipi, Kiran Pipi. Pipi, say hi. Hai. Yang ni Aminul. Yang duduk makan tu Aremboya. Yang tu Aremboya. Ini Pauda penat nyanyi. Dia lepas nyanyi dia kurang 2 jam rehat. Yang ni Abang Ipak. Ini Rahmat. Ini semua pekerja-pekerja belakang. Kami di belakang tabir semua. Terima kasih pada yang hadir. Terima kasih pada yang menyumbang. Okey, terima kasih. Buat Ila dan Hafiz, Makcik ucapkan selamat pengantin baru. Semoga berbahagia hingga ke akhir hayat. Hadapilah ujian rumah tangga dengan penuh rasa bersyukur dan sentiasa ingat pesan orang tua-tua ya. Selamat pengantin baru buat Ila dan Hafiz. Love. Good. Selamat pengantin. Kena berdiri lah. Kena berdiri. Duduk. Selamat pengantin baru Adila dan Hafiz. Semoga kekal hingga ke jannah. Okey? Bye-bye. Sponsor dah bagi kat ayah dia dah. Sponsor semua kat ayah dia. Nak kena claim. Okey. Ucapan. Okay. Hai, tu Adila and Hafiz, selamat pengantin baru, bercinta sampai syurga. Tu Hafiz, selamat datang keluarga kami. Nak ucapkan selamat pengantin baru. Tahniah akhirnya tak sendu. Semoga bahagia hingga ke jannah. Bye. Cepat-cepat dapat baby, okey? Hai Dila, selamat pengantin baru. Kami daripada keluarga Johor mengucapkan selamat pengantin baru. Semoga berkekalan hingga ke akhir hayat dan cepat-cepat dapat baby. Hai Kak Dila dan Angas, selamat pengantin baru. Semoga Kak Dila dan Angas berkekalan. Itu je. Terima kasih. Aku dah diam dah. Okay, cakap. Kami mengucapkan selamat pengantin baru kepada Adila dengan Hafiz. Hafiz, jaga Adila elok. Nanti kita orang dah tak boleh tidur bilik kau. Nanti cakap. Nanti kita plan next trip. Okay, Adila. Hafiz kena bagi Hafiz kena bagi sebab sebelum Hafiz sampai kita orang dulu kongkat Adila. Okay, tu je. Terima kasih. Selamat pengantin baru. Hai Anga, hai Kak Dila. Selamat pengantin baru. Amy doakan korang tak ada isu rumah tangga macam zaman sekarang and you will have a lot of babies in the future. May you get a lot and a good kids lah yang boleh jaga korang bila korang dah tua nanti. Itu je. Sorry lah tak ada hadiah.
student lagi. Terima kasih semua pada adik-beradik semua yang sanggup bersusah payah untuk kenuri hari ini. Dan selamat pengantin baru pada Adila dan Muhammad Hafiz. Okey, lagi 12 orang tu je pengantin. Okey, Femiha penuh abang-abang. Selamat pengantin baru Ayanda ucapkan kepada kedua-dua. Semoga berbahagia sehingga akhir hayat. Amin. Untuk Adila, kurang-kurangkanlah ragam dia tu Maju dia tu kuat sangat. Betul. Betul. Okey. Lagi satu. Terima kasih ya. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada keluarga Adila kerana sudi menerima saya masuk dalam keluarga Adila. And to all family, thank you sebab banyak tolong kenduri hari ini. Adila hargai sangat-sangat semua kudrat yang diberikan untuk hari ini. Terima kasih semua. Selamat pengantin baru. Adila dan Hafiz. Selamat pengantin baru Buat Angah dan Dila. Semoga kekal hingga ke akhir hayat. Selamat pengantin baru Angah Hafiz dan pasangannya. Selamat pengantin baru Angah dan Dila. Semoga kekal ke jannah daripada Atih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera buat adik yang dikasihi. Semoga berbahagia kekal selamanya. Berbahagialah dengan pasangan yang dipilih. Sentiasa aman-aman selalu dan moga diberkati. Tahniah. Assalamualaikum Dila dengan Hafiz. Semoga selamat pengantin baru dan semoga selamat menjalani kehidupan berumah tangga. Sekian. Selamat pengantin baru Angah dan Adila. Semoga selamat melayani bahtera rumah tangga dengan bahagia, sakinah, mawaddah warahmah. Assalamualaikum. Saya nak ucap selamat pengantin baru kepada Adila dan Hafiz. Semoga berkekalan ke akhir hayat. Amin. Okey, selamat pengantin baru untuk Adila dan Hafiz. Maksud ucapkan semoga kekal hingga ke akhir hayat. Tengok kamera ke? Hai Adila, selamat pengantin baru. Semoga bahagia hingga ke akhir hayat. Congratulations. Okay. Hai Adila dan Hafiz, selamat pengantin baru. Semoga bahagia selalu. Okay, jangan lupa kami kat sini. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Saya Muhammad Zubairi bin Mahadin bersama keluarga mengucapkan selamat pengantin baru kepada Adila dan suami Hafiz. Semoga panjang umur, dimurahkan rezeki dan cepat-cepat dapat anak. Bye. Terima kasih.